Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma idfa' 'anna al-waba' wal ghala' wal riba wal zina wal mihan wa su'al fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha Pahang Darul Ma'mur khasatan wa an sa'iril biladil muslimina amadan ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Saudara, apa khabar? Alhamdulillah, dengan izin dan ketentuan daripadanya, kita dapat bertemu pada kesempatan kali ini dalam suasana Ramadan Al-Mubarak. Dan hari ini sudah sampai Ramadan hari ke-6, dihitung ketika mentari terbenam, dapat pahala amal tertanam agar terlepas neraka jahanam. Amal yang baik akan dibalas, dunia akhirat memberi bekas. Lakukanlah secara ikhlas menghadap Allah bak sehelai kertas. Di dalam hadis sudahlah jelas, untuk Allah puasa yang ikhlas, tidak ada ibadah sama dibalas, dosa diampun, amalan dibalas. Syukur dengan izinnya kita berada pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Dan kita pada kesempatan ini akan membicarakan bagaimanakah kita nak mendulang keberkatan di dalam bulan Ramadan ini, walaupun kita berada dalam suasana PKP, ataupun saudara-saudara kita, rakan-rakan kita di Singapura, mereka tak panggil PKP, mereka panggil Circuit Breaker ataupun CBM, Circuit Breaker Measures, pemutus litar. Itu istilah masing-masing lah ya. Baik, saudara, bagaimana nak mencari berkat dalam Ramadan ini? Kita sering mendengar perkataan berkat ini ataupun barakah, perkataan tabaruk, kita selalu dengar. Bahkan berkat ini bahasa Arab yang telah menjadi bahasa Melayu pun. Kalau di belah-belah Batu Pahat, belah-belah sana, dia ada berkat tu makanan. Maknanya selepas habis majlis maulid, ada berkatnya kita nak bawa balik. Dalam Quran, berkat ini diulang dalam berbagai bentuk. Barakah, tabaraka, barakat, mubarak dan lain-lain. Sebagai contoh, malam Al-Quran diturunkan, itu dipanggil Lailatul Mubarakah. Al-Quran itu sendiri dikenali sebagai Kitabun Mubarak. Kaabah, Palestin, kawasan sekitarnya disebut Barakna Haulah. Artinya semuanya adalah bermula daripada perkataan barakah, berkat. Dan bagi kita pun dalam menyampaikan salam, menjawab salam, kita dituntut supaya menjawab salam lebih baik daripada orang yang memberi salam. Kita orang Assalamualaikum, kita jawablah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi salah satu perkataannya adalah wabarakatuh. Sebab itu ramai sekarang ni orang menulis surat, menulis apa, dah banyak yang tulis salam penuh, bagus, kita ucap tahniah, dicintai jawi. Tapi kalau boleh warahmatullahi wabarakatuh ini, jangan tulis pakai rumi, pakai jawi. Assalamualaikum, alif lam sin la alif apa semua, warahmatullahi wabarakatuh. Eja cara jawi. Kalau eja kod rumi, itu yang ramai orang buat shortcut. Kadang ada orang tulis surat, dia tulis rumi Assalamualaikum, WMT, WBT. Kita pun tanya, ni apa benda WMT, WBT? Oh, katanya WMT, WBT itu warahmatullahi wabarakatuh. Nak baca macam mana WMT, WBT? Assalamualaikum wabat amdu makna wabat wabarakatuh, itu yang ada berkat itu. Itu dalam ucapan doa kita doakan orang dapat berkat. Termasuklah juga ucapan barakallah, barakallah, tabarakallah. Kita sering doakan orang dapat berkat. Sama juga macam makan. Kenapa kita makan? Kita minta doa supaya diberikan berkat dalam makanan. Allahumma
barik lana fima razaqtana. Tuhan, berkatkan apa yang aku makan ini. Perkataan berkat itu muncul sebab setiap makanan dia ada risiko dia. Walaupun makanan itu ada job halal, tetap ada risiko. Risiko apa? Risiko yang boleh memudaratkan kalau diambil tanpa waspada. Sebagai contoh, lemang atau kita makan rendang ayam, itu semua ada dia punya kalori dia. Kalau kita makan lemang sepotong, rendang ayam 2 ketul, itu sudah 100 kalori. Jadi kalau nak bakar 100 kalori, kalau katalah kita buat brisk walking. Brisk walking ini jalan kaki 100 langkah seminit. Untuk nak bakar 100 kalori, kena buat brisk walking setengah jam. Bayangkanlah, baru boleh bakar sepotong lemang dengan rendang ayam 2 ketul saja. Bayangkanlah kita mencekik lemang bukannya sepotong, sebatang betul lemang. Rendang ayam tu 2 mangkuk. Jadi kalau lemang sepotong pun kena berlari setengah jam, kena berjalan setengah jam. Kalau sebatang lemang kena berjalan daripada Kuantan sampai ke Maman. Tapi PKP ni tak boleh berjalan, merayak, kena tangkap. Nah, itu yang sihat-sihat semua duduk di rumah. Tak ada, tak boleh nak keluar, tak boleh nak bakar kalori itu. Kita ambil contoh lain lah, makan ketupat. Ketupat ambillah 8 cube kecil, lebih kurang dalam 80 kalori. Untuk nak bakar 80 kalori, brisk walking saja, jalan kaki nak bakar 20 minit. Kalau jogging 10 minit. Bawa basikal 15 minit. Kalau kita makan kuih lah, ngunyah-ngunyah sambil tengok ceramah, makan almond London. Almond London sebiji, ataupun kita makan tak nenas sebiji, itu sudah 50 kalori. Untuk nak bakar 50 kalori, kena brisk walking 15 minit. Jadi kalau kita nak buat kira-kira makanan ni kalau tak jaga boleh mendatangkan mudarat. Tapi tak apalah. Sebab itu kita berdoa ketika makan, Allahumma barik lana fima razaqtana. Tuhan, aku tahu makanan ni ada kalori, ada kolesterol, ada lemak, ada macam-macam. Tapi Engkau tolonglah berkatkan makanan ini ya Allah. Jadikanlah dia satu nikmat yang aku nak syukur atas pemberian-Mu ya Allah. Doakan pada Tuhan, Allah dengan kekuasaannya izinkan, tak ada masalah. Baik tu orang dulu makan durian, kita pun makan durian. Tapi orang dulu makan durian tak adalah dengar masuk hospital. Barangkali kita sekarang ni lupa minta campur tangan Allah dalam makanan yang kita suap hari-hari itu. Apa lagi? Perkahwinan. Kenapa kita bila pergi rumah orang kahwin, sunat hukumnya kita mendoakan barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Itu lagu, ada penyanyi Arab tu seorang tu, dia buat lagu ni, bolehlah dihafalkan, doa pengantin. Kenapa kita disuruh mendoakan pada pengantin? Dan doa tu pula disebut berkat. Moga Allah kurniakan berkat pada kamu wahai pasangan mempelai. Sebab berkat ni benda yang sangat mustahak dalam kehidupan kita. Sebab itu dalam konteks rumah tangga, ni musim-musim PKP, polis cerita tentang statistik kadar jenayah turun mendadak, bagus, Alhamdulillah. Tapi keganasan rumah tangga pula naik. Tanpa bini bergaduh, pukul-pukul. Orang dulu nikah sekali buat, kahwin sampai ke lahat. Nikah sekali sudah, kahwin sampai ke tanah. Nikah sekali jadi, kahwin sampai ke mati. Tapi orang kita sekarang pagi bernikah, petang berpisah. Pagi bernikah, petang bertingkah. Pagi bernikah, petang minta pasah. Pagi bernikah, petang saling salah menyalah. Pagi bernikah, petang menyanggah. Belum hilang inai di jari, sudah bertengkar setiap hari. Belum hilang inai di tangan, bercakap sudah pakai tangan. Belum hilang merahnya inai, suami isteri dengar-dengar dah bercerai. Kami di Jabatan Agama musim-musim PKP ni, kita buka talian, Jabatan Agama Pahang buka talian, hotline, macam kita befriender lah, nak mendengar keluhan masalah. Dia punya tahap orang menelpon begitu tinggi sekali. Nak cerai pun ada. Macam-macam sebab lah cerai. Ada satu kes, sahabat saya Timbalan Kadi cerita, isteri tanya macam mana nak minta cerai.
mahkamah syariah tutup ke buka ke pejabat agama kata, mengapa lorat sangat nak cerai ni? Tak tahan dah duduk dengan lelaki ni, dia kata. Kenapa pula? Tak tanggungjawab langsung. Bangun dah tengah hari, bangunkan pergi ke dapur makan, tidur balik. Dia bangun tu dua perkara je dia buat. Pertama makan, yang kedua main game. Tu adalah kerja, untuk pegang telefon. Jadi dia kata tak tahan, tak ada langsung sifat tanggungjawab. Kata nak maku-maku dinding ke, nak ngelak cermin ke, nak tukar lansir depan pergi ke belakang, belakang pergi ke, tak ada. Dia kerja, tak ada fungsi. Minta cerai. Sebab itulah hidup ni ada berkat. Jadi untuk nak mendapatkan berkat, kita dibenarkan, kata para ulama, untuk bertabaruk dengan perkara-perkara yang syar'i. Cari berkat. Tabaruk ni cari berkat pada benda-benda yang dibenarkan oleh agama. Kata almarhum Said Muhammad bin Alawi Al-Malik dalam bukunya Mafahim Yujibu an Tusahhaha, kata dia, inna tabarruk laisa huwa illa tawassulan ila Allah subhanahu wa ta'ala bidzalika al-mutabarrik bihi. Sesungguhnya mencari berkat adalah kita perantara untuk mohon kebaikan daripada Allah kepada sesuatu yang telah ada berkat padanya. Misalnya, kita mengambil berkat pada ucapan kita, kita mengambil berkat pada perbuatan kita, atau kita mengambil berkat pada satu-satu keadaan. Ada orang yang mengambil berkat dengan ustaz misalnya. Dia dengar ada ustaz penceramah ke mana ke, dia datang mengambil berkat. Kalau belajar di masjid, duduk sampai depan rostrum menghadap depan ustaz tu, nampak muka ustaz tu paling depan, sanggup duduk paling depan. Kenapa? Nak ambil berkat katanya. Nanti ustaz tu bangun, salam lagi, ustaz ambil berkat, cium pula tangan, pusing lagi sampai ke siku, ngambil berkat katanya. Selfie pun berkat juga, ustaz ambil gambar berkat, selfie pun berkat juga. Lepas ni kita new normal, tak ada selfie-selfie dah, salam pun payah dah lepas benda ni. Main Jepun lah ke, hai arigatou gozaimasu, begitu agak lah lepas benda ni, new normal. Ada orang mengambil berkat, ustaz habis ceramah ada air belen, ustaz minum tak habis misalnya, ustaz tu keluar dia terjun dengan ramai, sebab mengambil berkat. Macam-macam. Ada orang yang mengambil berkat misalnya daripada dengan orang-orang tertentu minta jampi, itu pun berkat juga. Bawa botol air, ustaz tolong jampi, gini-gini anak saya, gini-gini. Luar biasa sekali. Baik, agama kita mengajar bagaimana. Bolehkah kita mendulang keberkatan ini daripada perkara-perkara yang ada di sekeliling kita? Boleh. Pertama, kita tabaruk dengan ucapan, dengan lisan kita. Apa contoh? Mengambil berkat dengan membaca zikir. Banyak zikir-zikir. Zikir yang kita ucapkan boleh jadi barakah. Sama juga Quran yang kita baca tiap-tiap malam, tiap-tiap hari musim Ramadan ini, itu dia ada barakah dia. Rumah kita kalau hari-hari baca Quran, nanti nuzul Quran kita akan ceritakan. Hari-hari kalau baca Quran, setan lari lintang pukang. Dah lah dia kena PKP sekarang ni semua setan. Jadinya dia pun lari lintang pukang. Dia ada barakah dia. Mulut yang banyak zikir, mulut tu ada barakah. Mulut macam tu kalau doa, insya-Allah mustajab. Dia ada barakah sebab hari-hari zikir. Dia tidak mengata korang, mengompat, nyumpah dak. Cakapnya elok, zikir banyak. Itu bila orang minta doa, mustajab doa insya-Allah dengan izin Allah. Yang kedua, ada keberkatan yang kita boleh dapat dengan perbuatan anggota badan kita. Sebagai contoh, talabul ilmi, menuntut ilmu. Macam saudara-saudara, tuan-tuan, puan-puan yang sedang menonton siaran kita ini juga sebahagian daripada proses menuntut ilmu. Tak kira ada yang sambil baring ke, sambil menerap, sambil mengiring ke, ada yang tak pakai baju pun ada yang lelaki. Itu masing-masing keadaan, tetapi dalam proses menuntut ilmu. Dan menuntut ilmu adalah keberkatan. Dia boleh mengundang barakah. Doa banyak-banyak masa menuntut ilmu ini. Ataupun kita bertabaruk dengan melaksanakan sembahyang berjamaah. Itu di rumah mesti mau sembahyang berjamaah. Walaupun masjid tak boleh pakai, tak boleh guna ramai-ramai, new normal, sembahyang di rumah. Ayah jadi imam, abang jadi imam, adik-adik semua jadi makmum dan seterusnya. Dia ada barakah dia. Barakah.
Itu juga kita disuruh bertabaruk dengan keadaan-keadaan tertentu. Sebagai contoh, makan berjemaah. Jam kita buka puasa, makanlah secara berjemaah. Ada orang dia tak nak berjemaah, makan azan saja, anak-anaknya semua makan, dia pergi semayang bilik seorang. Rugilah barakah semayang jemaah, tak ada. Lalu barakah makan berjemaah, tak ada. Dia katakan dah kenyang, susah Allah, janganlah makan sampai makan biasa saja. Jadi makan berjemaah, dia ada barakah dia. Ada barakah dia. Barakah dari segi apa? Makanan tu mengenyangkan sampai tidaklah jadi cika ke kita ini. Dan makanan tu juga tak sampai overdose. Setengah orang kan makan cendol, dia kerana overdose, time sujud tarawih keluar balik cendol ikut hidung tu, overdose sangat. Tapi sebab dia barakah, dia Allah bagi ngam-ngam saja, ringan saja keluar. Begitu juga kita tabaruk dengan makanan-makanan tertentu. Artinya kita hidangkan makanan ketika iftar ataupun masa sahur. Kita nak buat mi bandung ke, nak buat nasi goreng Cina ke apa, sila, tak ada masalah. Tapi letakkan juga makanan-makanan yang bernilai barakah, yang disebutkan dalam hadis, dalam Quran, buah-buahan di surga. Contohnya buah kurma misalnya, itu buah dalam surga. Pisang, anggur, buah delima, zaitun, sama ada minyaknya atau buahnya, dan air zam-zam mesti ada. Tidak wajib, tapi mengundang keberkatan. Maksudnya minyak zaitun, susu bagus, habatus sauda, ini semua ada barakah dia. Yang keempat, kata ulama, kita boleh mendulang barakah dengan melihat pada masa-masa tertentu, waktu-waktu tertentu. Contohnya ketika kita semayang, sebelum kita beri salam, Assalamualaikum warahmatullahi, lepas baca tahiyat, sebelum salam, itu ada waktu yang sangat berkat untuk kita banyakkan berdoa. Begitu juga ketika azan berkumandang, berkat waktu itu. Begitu juga hari Jumaat, berkat masanya. Yang keempat, ketika berbuka puasa, berkat masa itu. Ambil kesempatan, rangkul, peluk keberkatan pada masa berbuka itu. Begitu juga ketika turunnya hujan, berkat. Begitu juga ketika mendengar ayam berkokok, itu berkat. Ketika bermusafir, ada di kalangan frontliners yang bermusafir satu daerah kena tugas, itu berkat musafir itu. Ketika malam Lailatul Qadar, berkat, barakah Lailatul Qadar. Begitu juga ketika antara azan dengan iqamat, itu juga ada keberkatan dia. Itu juga ketika sujud di dalam sembahyang. Banyak lagi, ada momen-momen tertentu yang Allah Ta'ala berikan pada kita untuk kita nak dulang keberkatan ini. Begitu juga kita mencari berkat dengan ziarah ke tempat-tempat tertentu. Sebagai contoh, pergi ke wilayah Al-Haram, sama ada Masjidil Haram di Mekah ataupun Masjid Nabawi di Madinah Al-Munawwarah, ataupun pergi ke Masjid Al-Aqsa ataupun Masjid Quba di Madinah. Ini semua dia ada keberkatan. Termasuklah masjid yang dekat dengan rumah kita, semuanya ada keberkatan-keberkatan dia. Baik, dalam konteks Ramadan, bagaimanakah cara kita nak mendulang dan menggapai berkat ini? Pertama sekali, saudara, banyakkanlah berdoa supaya Allah Ta'ala mempermudahkan segala ibadah yang kita lakukan. Kita kena gantungkan diri kita, bertawakal kepada Allah, supaya Allah bantu kita melakukan ibadah sepanjang bulan Ramadan. Kita berdoa semoga Allah mudahkan kita nak sembahyang malam, Allah mudahkan kita nak puasa siang hari, Allah mudahkan kita supaya jangan berkira duit untuk nak berderma, Allah mudahkan pada kita untuk dapat khatam Quran lebih awal daripada biasa, Allah mudahkan pada kita dapat ulang balik hafalan-hafalan Quran yang pernah kita hafal tapi dah lama kita tinggal. Kita doa, Allah mempermudahkan segala-galanya. Sebab itu hidup kita ni dalam beribadah, kena doa supaya Allah mudahkan. Jangan action sangat, jangan overconfident, InsyaAllah boleh buat. No, mesti gantungkan juga pada Allah. Setiap amalan, khususnya ibadah. Kita ambil contoh kerja haji ataupun buat kerja umrah. Tuan-tuan, walaupun kita sihat, jangan confident sangat.
Kalau Allah tak izin, Allah tak mudahkan, tak mudah juga urusannya. Tapi ada hari kita rasa mustahil, impossible. Aku jalan pun tak gut, tak larat. Macam mana nak lalu daripada kawasan melontar, kawasan Jamrah itu, pergi daripada kemah nak pergi sampai tempat melontar, berjalan jauh. Tapi kalau berdoa dan Allah mudahkan, jadi mudah. Kalau kita bayangkan di Mekah, lama betul kita tak ke Mekah. Orang tak perasan jarak untuk nak tawaf keliling Kaabah 7 pusingan itu antara 350 hingga 500 meter. Darab dengan 7, maknanya kalau 7 pusingan kita tanpa sedar kita jalan kaki 3.5 kilometer. Umur kita sekarang ni dah meningkat ni, paling jauh berapa kilometer kita berjalan? Kalau berjalan 2 kilometer tu champion sangat dah. Itu sedang-sedang kita ni lah. Kalau sedang kaki jogging tu senyum je 2 kilometer. Sedang-sedang kita ni tak ada dah. 1 kilometer pun naik motor tak larat jalan kaki. Tapi tanpa kita sedar kita boleh tawaf 3.5 kilometer sebab kita doa. Allah permudahkan. Ada hari kita di Mekah, tengok televisyen di hotel, kan dia share langsung dalam Mekah, dalam masjid apa rupanya. Kita pun menengok, niat nak sembahyang zuhur di masjid kan, tengok TV, tak lepas lagi gaya ni. Ramai betul lah manusia. Bila lah tak ada orang Mekah dalam hati ya. Jadi kita berdoa, ya Allah, mudahkanlah aku nak sembahyang di dataran putih hari ni di dalam. Tak larat dah sembahyang di luar je, asyik makmum sebelah dengan burung merpati je sembahyangnya. Dah sembahyang depan bendau, sebelah dia burung merpati je. Ya Allah, bagilah aku sembahyang kat dia doa. Doa. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir. Elok masuk, lepas dia sampai ke dalam. Walaupun dia tengok TV tadi, mustahil dia boleh masuk sampai ke dalam. Sebab doa. Allah permudahkan ya Allah. Permudahkan. Sama juga kita sa'i Safa ke Marwah, itu 450 meter. Ada yang kata 405 meter, ada yang kata 415 meter. Yang penting ambillah 450 meter. Darat 7 pusingan 3.15 kilometer. Kita jalan kaki. Itu juga kalau musim haji, melontar. Kalau jarak nak ke Jamrah melalui terowong dan juga jalan, itu 3.5 kilometer. Kalau duduk di Mu'asir, Mina 2 belakang bukit, itu 5 hingga 7 kilometer nak ke Jamrah. Jalan kaki ramai-ramai. Maka pergi balik saja dah cecah 10 kilometer. Ini yang kita cerita ni, tak campur kita ni pergi ke tandai, lega-lega, cari makan, minum dari hotel ke hotel, hotel ke masjid, pergi Muzdalifah, pergi ke Bendaud, apa semua tak campur. Tapi kenapa kita boleh lakukan dengan jaya? Kerana kita doa supaya Allah bantu. Maka takkanlah bulan puasa ni tak nak berdoa kepada Allah supaya Allah mudahkan puasa kita. Ni dekat seminggu takkan tidur kerja pada pagi ke maghrib, tak boleh. Oh, ya Allah, mudahkan aku dapat jalani hidup seperti biasa macam orang lain. Mana lepas subuh tu ngaji Quran ni tak boleh ustaz, ngantuk sangat, letih sangat, tak cukup tidur. Doa kepada Allah, minta supaya dimudahkan. Nabi SAW sendiri, dia berdoa supaya Allah mudahkan urusan dia. Yang kita baca sejarah Nabi ni boleh ibadah sampai bengkak kaki, dia boleh tahap itu sebab dia doa kepada Allah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Tuhan, tidak ada suatu perkara pun menjadi mudah kecuali Engkau yang menjadikan dia mudah, dan tidak ada kesusahan tapi kalau Kau kehendaki jadi mudah maka ia akan jadi mudah. Hadis Ibnu Hibban. Maka kalau Nabi pun berdoa kepada Allah, apatah lagi kita. Ya Allah, mudahkanlah ya Allah, mudahkanlah ya Allah. Dan yang paling kita nak Allah mudahkan kepada kita adalah, mudahkanlah ya Allah, janganlah aku diganggu oleh maksiat. Itu yang paling kita minta dengan Allah. Sebab kita musim-musim PKP ni, kita tidaklah keluar.
Tapi bila duduk di rumah, maka kita tak banyak pekerjaan melainkan main telefon dengan buka televisyen. Bila buka TV, maklum sajalah, tengok YouTube ke, tengok Netflix ke, tengok movie ke, kadang-kadang ada babak-babak tertentu yang boleh menyebabkan gangguan lah kepada kekhusyukan ibadah. Bukan kata salah, tidak. Mengganggu konsentrasi kita. Tak hantar gambar, keluar ke orang tak berbaju lah orang. Dia jadi sedikit mengganggu. Seolah-olah ini bukan bulan Ramadan, macam bulan biasa saja. Kita kena doa pada Allah dipermudahkan, terutama daripada gangguan syaitan. Sebab itu orang selalu kata musim-musim Ramadan ini semua syaitan kena PKP semuanya. Semua PKP belaka. Gerakan mereka dia dah dihalang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ingin jelaskan, bukan semua syaitan-syaitan ini kena PKP. Dah, bukan semua. Syaitan memang dibelenggu, tapi syaitan-syaitan yang tertentu itu tidak diganggu oleh Allah. Sebab yang diikat atau dirantai hanyalah al-maradah. Itu istilahnya. Syaitan-syaitan kumpulan grade 48 ke atas. Bos-bos saja yang di PKP kan. Ada pun hak syaitan bawahan-bawahan ni masih lagi menjalankan kerja-kerja penggodaan mereka. Hadis daripada Abu Hurairah, "Idza kana awwalu lailatin min ramadhana suffidatisy syayatinu maradatul jinnah." Pada malam pertama bulan Ramadan, syaitan-syaitan yang dibelenggu adalah syaitan paling jahat sekali. Hadis riwayat Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah dan juga Al-Hakim. Maknanya syaitan kumpulan A saja. Kumpulan B dan kumpulan C itu masih lagi bebas. Syaitan pengurusan dan profesional itu memang kena PKP, diperketatkan, enhance punya PKP. Ada orang tanya, kalau syaitan tu betul-betul dipenjarakan, kenapa pula terjadi kejahatan? Salah satu sebabnya kerana tak semua syaitan dibelenggu. Kata Imam Al-Qurtubi, fa in qila fa kaifa tura syurur wal ma'asi waqi'ah fi Ramadan katsiran falau suffidat syayatin lam yaqa' dzalika. Kalau orang bertanya, kenapakah pada bulan Ramadan tetap saja berlaku maksiat padahal syaitan semua dibelenggu? Maka kata dia, fal jawab innaha innama tughalla an sa'imina as-sawmi alladhi khufidha ala syurutihi wa ru'ayat adabihi. Jawapannya adalah pertama, sesungguhnya syaitan itu dipenjarakan dan digari dan tidak dapat menggoda orang yang melaksanakan puasa dengan puasa yang memenuhi syarat-syaratnya dan orang yang memelihara adab-adabnya. Artinya kalau orang tu masih hara kehidupan, memang kena goda jugalah. Tapi kalau orang hak betul-betul jaga, pelihara adab, syarat-syaratnya, itu syaitan tak daya nak menggoda mereka. Itu yang mustahaknya berdoalah kepada Allah supaya dipermudahkan kita pada Ramadan kali ini. Ada orang nanya, Ustaz, kita orang ni, orang lain sedaplah stay home boleh ibadah, ya, kami ni kena bekerja pula dah. Jaga roadblock, jaga hospital, jaga pasar, macam-macam lah. Mana gaya? Sibuk. Bila nak konsentrate ibadah? Kalau tuan-tuan puan-puan sentiasa saja Allah berikan sibuk sehingga tak sempat nak betul-betul menikmati kelazatan beribadah, amalkanlah baca istighfar, jadikan amalan. Dalam surah Hud ayat yang ketiga, Allah Ta'ala ada berjanji, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Hendaklah kamu beristighfar
dan bertaubat kepadanya. Kalau kamu lakukan, nescaya Allah akan beri kepadamu nikmat kesenangan hidup yang baik ataupun kelapangan hidup hingga satu masa-masa yang tertentu. Surah Hud ayat 3. Maknanya kalau banyak istighfar, Tuhan janji Tuhan akan carikan untuk orang ni satu masa dia lapang untuk melakukan ibadah. Banyakkan istighfar. Doa kepada Allah. Ya Allah, jauhkan aku pada godaan syaitan. Ya Allah, mudahkan aku untuk puasa pada tahun ini. Doa, minta keberkatan. Yang ketiga, doalah supaya tahun ini puasa kita ni bertaraf puasa elit, puasa first class premium. Bukan senang nak dapat. Sebab itu orang beriman, dia lebih seronok dengan proses berbanding dengan result. Itu beza. Bagi kita orang awam, kita result tu kita nak. Puasa kita ni menatijahkan apa. Tapi bagi orang yang tinggi tahap iman, bagi dia proses itu yang menyeronokkan. Dia kalau input, proses, output. Kalau input tu iman, prosesnya puasa tarawih macam-macam, outputnya takwa. Bagi kita nak output, result. Tapi bagi orang beriman, dia suka proses. Perjalanan mendapatkan takwa itu lebih membahagiakan dia. Dia sama macam orang minat bola sepak. Tuan-tuan puan-puan minat bola sepak, sedap tengok perlawanan ke sedap tengok result saja? Saya pasti nak tengok perlawanan. Kalau kita tengok gol saja tak syok. Nak tengok perlawanan tu. Liverpool masuk final misalnya UEFA Champions League, dia belasah Barcelona lah, sebagai contoh. Lepas tu nanti dia lawan pula dengan Tottenham, macam-macam. Orang yang minat, dia tak nak tengok result. Tengok dalam berita kan tunjuk gol saja. Atau buka YouTube, selepas perlawanan pun dia tunjuk gol saja. Dia nak tengok proses perlawanan. Bahkan bagi setengah orang yang minat betul, ada tiket dia, beli satu musim, duduk sekali melompat, sambil makan, sambil berpelukan bila gol. Wow. Proses itu yang mereka enjoy. Maka dalam bulan Ramadan Al-Mubarak, ada orang dia sangat enjoy dengan suasana sekarang. Sama ada dia outputnya apa nanti dia tak kisah. Itu atas anugerah daripada Allah. Ini level orang bertaraf elit. They enjoy the process. Sebab itu kata Ibnu Qudamah Al-Maqdisi dalam Mukhtasar Minhajul Qasidin, puasa ni ada orang puasa saumul umum, ada orang saumul khusus, ada orang saumul khususil khusus. Kalau saumul umum ini fahuwa kaffu batni wal farji an qada'i syahwah. Orang yang saumul umum, dia jaga perutnya daripada tak makan, tak minum. Itu saja. Tapi mulutnya masih lagi mencarut, matanya masih menengok lagi orang puan dalam televisyen macam-macam PN. Dia masih lagi tak jaga, telinganya masih lagi dengar benda-benda tak seronok. Sedangkan Nabi mengajarkan man lam yada' qaula zur wal amala bi, siapa yang tidak meninggalkan berbohong dan sebagainya lagi, Allah tak berhajat pun kepada puasanya itu. Maknanya jadi lapar, dahaga saja. Puasa sah, tapi dia punya level umum. Kalau naik kapal terbang, mereka ni umpama duduk di economy class. Duduk economy class, apakah layanan yang kita dapat? Cara economy class, duduk economy class, naik, dapat kacang. Kuantan sampai Kuala Lumpur, pas kacang, buruk, bibir mengunyah kacang. Air oren tu dia bagi. Cawan pun plastik. Minta selimut pun tak ada. Sampai Kuala Lumpur tak dapat lagi selimut. Sebab ekonomi, buat cara ekonomi. Orang awam, orang yang puasa saumul umum, tapi dia upgrade lagi saumul khusus. Ini orang kalau kapal terbang business class. Fahuwa kafun nazar wal lisan wal yad wal rijli was sama wal basar wasairil jawaril anil asam.
Ini orang-orang yang jaga mata, jaga mulut, jaga tangan, jaga kaki, jaga telinga, jaga segala penglihatannya, anggotanya, panca inderanya daripada maksiat pada Allah. Dia bukan lagi sekadar fikir nak mengelakkan makan, korek hidung, tak masuk rekod lah. Dia yang dia kaji nak jaga panca inderanya daripada maksiat pada Allah. Ini orang level business class. Business class, layanan lain. Naik tu bila duduk je, pramugari dah nyebut nama kita dah. Dia kenal kita, senarai nama tu ada. Encik sekian-sekian, nak minum apa-apa sebelum kita berlepas, tanya dah nak minum apa. Duduk ekonomi, minta belum tentu dapat. Bukan semua, contoh. Duduk lepas, nak minum apa-apa. Waktu bawa pula menu ni, kita hari ni ada sediakan makan ayam ni. Dia cara layan, senyum dia tu pun lain. Ini level business class punya puasa, pahala lain. Tapi yang paling tahap tinggi sekali, puasa first class, saumul khususil khusus. Ini level orang first class. Kalau kita nak buat perumpamaan, apa beza business class dengan first class? Banyak bezanya. Business class ini dengan first class, bezanya daripada segi dia punya interior dia, lavish, upscale finishesnya, perabot-perabotnya, poltrona, frau, upholstered, leather, reclining, swivel chair, macam-macam. Itu tak banyak pesawat sekarang yang cakap penerbangan yang ada first class, tak banyak. Sebab sekarang ni dia orang buat premium business class saja. First class sekarang ni, kalau yang jenis ada orang buat first class suite, siap ada private fully enclosed, suite berkatil, enclosed floor to ceiling door. Biasanya business class dia fully flat bed saja, mana kursinya itu tekan terus baring betul. Ini dia boleh tutup pula, boleh ubah jadi mega suite. Untuk level-level ini orang mereka sampai peringkat saumul qalbi anil himamid daniyah wal afkar mubaidatil anillah wal kafu amma siwa. Orang first class ini, kata ulama, dia bukan puasa perut, dia bukan puasa tekak, bukan puasa panca indera, tapi puasa hati. Hatinya berpuasa dari cita-cita yang remeh. Daripada pagi sampai petang, dia tak pernah fikir nak makan apa. Macam kita kan cara budak sikit. Mak, esok panggil isterinya lah, mak, esok masak ni lah, terasa pula nak makan. Ngalah ke budak puasa. Contoh, ada order nak singgah lah, nak ni, dia ingat isteri dia tukar masak agaknya. Lah tak apalah, berbakti pada suami. Tapi itu level ekonomi kelas sajalah. Tahun ni duduk di rumah PKP, mau jadi first class lah pula. Dah tak ada fikir makan lah. Baik tu orang kalau puasa ni mikir bazar, la ilaha illallah. Ini memang saumul umum betul. Jangan kecil hati, tidak. Tapi kalau makan yang dipikirnya, ini level ekonomi kelas. Dia kalau level first class, hatinya tidak ada cita-cita remeh. Dia tinggalkan segala-galanya kecuali Allah saja yang dia tidak tinggalkan. Dia tinggal semua. Dan dia tak akan cerita benda-benda yang pasti dia akan kena lakukan. Tak perlu cerita, itu tanggungjawab. Tarawih, sahur, berbuka, itu tak diceritakan, tak jadi satu agenda. Kerana itu tanggungjawab. Tanggungjawab, cerita buat apa? Tanggungjawab. Tapi bagi ibu-ibu jangan pula, sudahlah ustaz, tak boleh mikir makan, siapa nak masuk rumah? Puan-puan level lain. Puan-puan, ibu-ibu suri rumah, dia duduk di rumah berbakti pada suami, jaga sembahyang, jaga puasa, masuk surga dari mana pintu yang dia nak. Itu Nabi sebut. Bagi kami orang lelaki-lelaki tidak. Kalau nak masuk surga puasa, ada caranya. Pintu Rayyan ada puasanya, ada cara puasanya. Caranya adalah mestilah menjadi puasa level-level orang-orang first class.
tak ada fikir makan. Isteri tanya, bang, petang ni saya buat mi goreng basah boleh? Buatlah, kau makan je benda-benda. Jenis tak kisah. Setengah orang, ambil mi goreng, sebu perut, buat nasi sikit. Banyak betul order ni lah. Ngalah budak-budak. Tidak salah. Ini kita nak upgrade menjadi puasa kita tahu ni puasa first class. Puasa yang standard tinggi. Hati dah tak ada fikir benda-benda yang dia ingat hanya Allah saja. Allah saja. Maka itu yang pertama. Yang kedua, kita nak mendapat dan menulang keberkatan di bulan Ramadan ini kita banyak kali dah pun terangkan, mestilah jangan jemu untuk menuntut ilmu. Jangan jemu. Man abadallahu bi ghairi ilmin kana ma yufsidu aktsaru mimma yuslih. Siapa yang melakukan ibadah, khususnya Ramadan ini, dan mana ibadah dibuat itu tak ada ilmu, maka dia akan buat banyak kerosakan berbanding dengan kebaikan. Apa contohnya? Orang yang tak tahu hukum hakam puasa, automatik puasanya akan jadi rosak. Dia tak tahu hukum hakam puasa. What are the do's and the don'ts? Dia tak tahu. Dia tak faham. Rosak puasa dia. Orang yang tak tahu perkara-perkara yang disunatkan ketika berpuasa, dia akan hilang pahala yang sangat banyak. Dia tak tahu rupanya sunat duduk depan makanan sebelum berbuka. Sunat. Oh, kawan tak tahu, dia kata. Rugi. Dah 6 hari dah awak duduk menengok TV saja. Patutnya pukul 7 tu dah duduk menengok makanan. Dapat pahala. Ada fadilat dia. Sama juga berbuka, makan kurma. Dia ada pahala sunat lebih dapat. Sahur, makan kurma. Alah, kawan tak tahu. Tak tahu itulah mendatangkan kerugian. Sama juga orang yang tidak tahu perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Sudah pasti hidupnya akan sentiasa langgar saja setiap peraturan yang telah ditetapkan. Sebab itu ilmu sangat mustahak untuk kita nak menjalani ibadah puasa ini. Tanpa memiliki ilmu, maka rosaklah puasa kita. Dan keberkatan takkan dapat kalau amalan itu rosak pada sisi Allah. Yang penting fokuslah pada 3 ibadah, iaitu as-siyam, al-qiyam dan juga al-Quran. Jaga puasa elok-elok, jaga qiyam kita, iaitu tarawih dan juga ibadah qiyamul lail. Dan yang ketiga, jaga Quran. Jangan tinggal Quran. 3 perkara ini kalau dapat kita istiqamah, konsisten dan konsekuen sepanjang Ramadan ini, walaupun dalam tempoh PKP di rumah, insya-Allah keberkatan akan dapat mudah-mudahan. Begitulah sembang-sembang kita pada kesempatan kali ini. Sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Mudah-mudahan kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, marilah kita menadahkan tangan berdoa. Moga majlis kita dan pertemuan kita ini sama-sama diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisyari ab'idna wa qdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkanlah tubuh badan kami, terangkanlah hati kami, tetapkanlah iman kami, elokkanlah amalan kami, luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah kami dengan kebaikan, jauhkanlah kami dari kejahatan. Kabulkanlah segala doa kami sama ada dalam urusan agama dunia dan akhirat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ingat, stay home, stay safe. Dulanglah pahala Ramadan dari rumah, tingkatkan ibadah, kurangkan juadah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.